Aduh, rambut saya basah lagi yang bolpoin mandi. Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. So, hari ni memang semua PES user gembira sebab ada free iconic. Apa yang iconic korang dapat tu, korang boleh komen dekat bawah apa yang korang dapat, kena tak dengan korang punya target ataupun korang dapat duplicate. Komen juga. Jadi, hari ni saya nak spin iconic terbaru yang keluar dekat PES, iaitu iconic Samuel Eto'o. Dia punya max lepas boost 99. Let's go. Okay, kita try masuk sebab lepas update ni. Tapi tadi update dia lama gila, sampai pukul 5 baru boleh buka. Tu pun traffic jam. Harap-harap saya boleh masuk terus ni. Sebab petang tadi saya try memang tak boleh masuk. Ah, nampak dia keluar benda ni. Okay, retry. Okay, kita retry sampai dapat masuk. Tolonglah, saya nak buat konten ni. Konami, please lah. Lepas tu ada coin promotion, so korang boleh beli RM40 tapi dapat 2000 coin macam korang beli RM80 punya. Okey, dapat masuk. Yes, finally dapat juga masuk. Saya pun tak buka lagi yang iconic free tu. Saya nak buka malam ni juga. Kita claim dulu 400 coin tu, coin yang saya kumpul daripada match day. Saya try 400 tu dulu. 400 coin match day tu dapat ke tak itu? Kalau tak dapat, top up. Okay, free iconic. Yes, let's go. Kita claim semua. Tapi saya akan spin itu dulu, baru saya buka iconic ni. Apa yang saya dapat. Lepas tu team, saya nak buat trick yang CF, bagi CF gold ke apa ke. Mana tahu dapat luck macam tu kan. Okay, CF kita bagi, kita bagi. Okay lah, letak Greenwood. Sebelah sana kita letak, sini kita letak Fernandez. Okay, kita nak buka mana dulu eh? Oi, POTW. Nak saya buka ke tak eh POTW ni? Kimmich ni pergi 100 tau, Kimmich ni. 95. Kalau full jadi 100. Tapi saya nak Van Dijk. Van Dijk sumpah sedap. Defender the best lah dekat PES, Van Dijk. Sergio Ramos saya kurang sikit. Kita tengok dulu. Sabar, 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 sabar. Kau nak saya spin iconic kan? Sabar dulu. Jap, kita tengok dulu. Saya target given. Mana given? S given, Salih given. Ha, saya dapat ni pun cukup lah. Jangan dapat duplicate. Yang saya dah ada, siapa eh? Saya ada, saya ada Beckenbauer je. So, apa yang saya dapat selain Beckenbauer, tu semua saya tak ada. Okay lah, kita spin iconic kita yang terbaru. Samuel Eto'o, S Eto'o. Banyak gak position dia boleh main ni. Ni first Barcelona punya iconic yang gold poacher eh, itu. Ha, gold poacher. Yang lain semua fox in the box. Lepas tu classic 10 apa semua, Maradona tu classic 10. Okay, Puyol ni saya dah ada. Xavi ni saya tak ada, tapi janganlah, saya target Puyol. Okay, first try kita dengan coin free. Sekejap, saya dah record belum? Okay, saya dah record. Nampaknya tak sia-sia. Satu kali try. Ui, terus iconic. Adakah luck saya malam ni? Please, kalau kaki dia hitam ni dapat itu. It? First try, gang. First try. Oh, Konami memang sayang saya. Kita dapat itu terus. Coin free, tak payah top up. Kita lock terus. Memang hari saya lah hari ni. Sekali je spin. Mungkin sebab yang iconic Arsenal tu saya tak dapat petit, mungkin Konami baik dia bagi saya yang ni. First try. Coin saya tinggal 335. Coin free match day. No topak-topak gaming. Ha ha. Saya dah standby dah sebenarnya nak ni. Ui, tak percaya. Serius, saya tak percaya. Ha, saya standby nak beli yang RM39.90 ni, dapat 2000. Tapi sekali try dah dapat. Thank you Konami, thank you lah. Kita upgrade terus lah. Mana 22, tak apa. Saya Sultan Trainer, jangan risau. Trainer saya, ha, saya bagi dia 2 yang 10,000 punya. Upgrade sampai habis. Okay, dah full. Kita boleh tambah skill ke tak? Kita tambah dulu. Tak boleh. Nampaknya saya boleh review dia malam ni juga. Okay, let's go. Kita tengok dulu offensive awareness dia 99, ball control 89, dribbling 95, lopas, oi, dia macam Rumi gak, ada lopas yang bagus.
Finishing 99. Tak boost pun 99 eh. Speed 99, acceleration dia 99, laju gila. Kicking power 93, okay. Stamina memang ngam gila. Skill dia tak ada skill untuk dribble, tapi untuk shooting ada. Rising shot, long range drive. Ito ni dia boleh main dekat RMF, LMF, AMF. Wing pun saya rasa dia boleh main kot. Okay, saya nak buka yang free iconic. Saya target given. Tak given, saya target Bastan lah. Bastan tu memang cut the best Bastan. Alah, baru nak buka, masuk lagi. Saya nak review Ito malam ni juga, sebab kejap je saya dah dapat. First try. Okay, kita dah masuk untuk spin iconic free. Let's go. Lepas tu minggu depan saya akan spin Owen untuk Liverpool punya. Saya nak spin Owen. Owen tu memang saya nak sangat. Kalau dapat dia, saya akan pair dia dengan Ito. Saya nak Bastan ni saya nak. Cole ni pun saya nak. Tapi yang paling saya nak, given. Okay, kita try. Please tengok sama-sama eh. Alright. Okay, sekejap saya teka. Ah, kaki kiri siapa ni? Pires lah, janji iconic moment. Tak apa, saya dah dapat itu. Saya tak kisah ni, saya dapat apa. Membandangkan saya punya coin tinggal 300, so saya boleh spin 3 kali dekat POTW ni. Saya target Vantage. Kalau kena Vantage, memang saya happy. Saya jarang tau spin POTW, tapi keluar Vantage ni pula. Vantage ni saya nak, serius. Okay, first, Vantage ke Kimmich ke, mana-mana. RB ni siapa? Okay, tak nak lah. Okay, first spin. Kalau dapat Vantage, kita stop terus. Okay, please pergi England. Saya nak England. Alah, tak dapat. Ni siapa ni? Bayer Leverkusen eh? Siapa ni? Ui, rambut dia ada merah atas tu eh. Diaby. Tengok sikit. Eh, jangan release. Jap. Nak ter-release pula. Ois, laju mat dia ni. Kita ada lagi 2 try. Pergi England, dapat Van Dijk. Settle. Tak payah nak pening kepala. Pergi England, dapat Van Dijk. Cukup. Pergi England, dapat Van Dijk. Cukup. Ai, tak dapat lagi. Takkan orang sama. Kimmich saya ambil lah, sebab dia sampai 100. Okay, Kimmich saya ambil. Kimmich ni 100, jadi saya lock dia. Luck Konami dah bagi kat saya awal-awal, dapat itu. Lepas tu Van Dijk dia tak nak bagi kan. Van Dijk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Van Dijk cancel 3 kali. 1, 2, 3. Okay, Van Dijk, please lah Van Dijk. England je cukup lah. Tak dapat lah, rasa dapat player duplicate ni. Kan? Dia bagi siapa pula ni? Takkan Kimmich 2 biji nak buat apa? Okay, kita terus main online match. Kita pakai Ito. First try dapat. Anak Konami, Eche tiba-tiba. Okay, update dia data. Gudang garam, you mad bro? No bro. Okay, Ito saya bagi main dengan Romario. Romario 100, Ito 99. Tengah saya pakai Ronaldinho. Kimmich? Okay, Kimmich kita on form. Okay, let's go. Ni confirm dia dapat Cole ni. Cole super sub. Cole yang baru tu. Kita lawan dekat. Jangan nak nunjuk handa. Apa maksud dia? Jangan nak nunjuk handa. Ito, let's go Ito. Hey, let's go. Kejar. Ito, free goal. Satu goal daripada Ito. Celebration dia. Oi, kamera saya nak tergolek. Uish, sorry. Celebration dia biasa. Alamak, nasib baik tak pause. Okay, kita fokus. Hey, saya pula bagi free goal. Nasib baik, Wuhan.
Dadu, saya pula kena gol. Tak fokus tadi, kamera saya jatuh. Okay, okay, tak apa, dia celebration tak apa. Sebab saya celebration nak tengok je tadi. Okay, alright. Van Basten, GG Van Basten. Ito, Ito, kenapalah tak gol. Let's go Kimmich. Nice Kimmich. Kimmich, Kimmich bagi Ito. Kena Alex Telles. Ito, Ito dua gol. Tak apa, tak payah celebration dah. Tadi dah gol celebration, kita santai dulu. Celebration dia biasa tadi, saya tengok. Emma, Ito, baru nak gua pakai dia lagi. Ito, Ito, let's go hat-trick. Assist, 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 assist pun boleh. Saya nak shoot, saya tak agak-agak. Dua gol Ito, satu assist Ito. Cantiklah. 3-1. Let's go. Macam biasa kita tengok gol-gol Ito. Ah, ni gol free lah. Gol free tapi kita ambil lah janji dia gol. Satu gol daripada Ito. Ah, ini silap saya. Silap saya. Silap passing tadi kot. Tak ingat saya. Ah, ni gol lagi Ito. Korang tengok dia lari. Korang tengok dia lari. Gila. Puyol pun tak dapat tahan dia. Cantiklah Ito. Kita tengok balik eh. Cara dia lari nampak tu. Dia tolak Puyol. Pop. Gol. Ni ah, ni dia assist Haaland. Ni kau tak saya nak shoot ni, nak buat 3 gol. Tapi tengok, dia dah touch ke depan macam tu. Nak shoot takut tergolek pula. Tapi boleh lah, dia assist Haaland. Ha, Haaland punya badan nak shoot macam nak patah. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Mungkin saya akan buat full review Ito untuk esok ke macam mana. Korang komen saya, korang dah dapat Ito ke belum. Ataupun korang boleh komen apa yang korang dapat IM. Korang komen je, macam-macam korang boleh komen. So, kalau korang suka video ni, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next content. Bye-bye.